Pertasis atau batuk kokol disebabkan oleh bakteria Bordetella pertasis. Bakteria ini disebarkan melalui udara daripada pernafasan orang yang dijangkiti. Golongan yang berisiko tinggi adalah kanak-kanak yang berumur di bawah 7 tahun. Tanda dan gejala termasuk batuk berulang atau paroksisme dalam masa tempoh 1 hingga 2 minggu dan ianya boleh berlarutan. Muka dan bibir boleh bertukar kebiruan dan juga muntah selepas batuk. Jangkitan boleh menular dalam tempoh 2 minggu pertama gejala batuk bermula. Komplikasi serius boleh berlaku melalui jangkitan ini. Komplikasi termasuk radang paru-paru, sawan, apnea atau pernafasan terhenti, ensefalopati atau kerosakan otak dan juga boleh menyebabkan kematian. Pada bayi dan kanak-kanak, mereka berkepentingan untuk mendapatkan imunisasi. Mereka terdedah kepada ribuan kuman setiap hari. Sistem pertahanan mereka kurang matang dan ini menyebabkan mereka berisiko tinggi mendapatkan jangkitan dan komplikasi yang serius. Susu ibu saja tidak mencukupi untuk sistem pertahanan badan. Imunisasi membantu sistem pertahanan bersedia dari mendapatkan jangkitan. Pencegahan terbaik untuk jangkitan pertasis adalah dengan memastikan semua kanak-kanak menerima imunisasi yang lengkap mengikut jadual imunisasi kebangsaan yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Penyakit cegahan vaksin Hexasim meliputi pencegahan untuk 6 jenis penyakit iaitu penyakit pertasis, tetanus, difteria, polio, hepatitis B dan Haemophilus influenza type B. Di mana vaksin ini akan diberi secara suntikan kepada bayi yang berumur 2 bulan, 3 bulan, 5 bulan dan 1 tahun 6 bulan. Suntikan ini boleh didapati di semua fasiliti klinik kerajaan maupun swasta di seluruh negara. Oleh itu, sila dapatkan temu janji berklinik dengan klinik yang berdekatan dengan tempat tinggal anda untuk maklumat lanjut. Penyakit berjangkit merupakan ancaman besar kesihatan masyarakat. Imunisasi merupakan cara yang sangat berkesan dalam usaha pencegahan penyakit berjangkit. Imunisasi menyeluruh telah berjaya menghapuskan kebanyakan penyakit berjangkit.